Kita tunggu dulu nih, macam-macam lucu-lucu nih. Sebelum kalian tonton video ini, pastikan kalian sudah subscribe ya guys, karena subscribe itu gratis. Selamat menonton, enjoy. Naik kereta, macam kita nak agak-agak mana ni? Situlah masalah bro. Orang lelaki dah pilih makan kat luar, kau decide nak makan kat luar. Saya cakap lah nak makan kat mana, ikut abang lah. Kakak lah, ikut abang. Jangan tanya, tak kena marah. Jangan kena marah, kena marah lagi. Bawa pergi kedai Tom Yum. Balik-balik pakai balik-balik di kedai Tom Yum tu. Tengok pecah ni macam mana? Saya kumpul tanya ni. Saya kumpul. Bukan saya kumpul. Nah, itu dah dah. Itu dah dah. Hey, dia buat air kopi guys. Saya nak apa? Ini lah. Hei, apa hal ni? Cakap lah pahal. Sisi Tom Yum. Sisi Tom Yum. Nah, kan? Sisi Tom Yum. Itu masalah umum.